Murah yuk. Teksi wala ni. Mam nih rumahnya. Bro. Ah, keluar sudah. Baba. Assalamualaikum, bro. Waalaikumsalam. Ini? Ini. Oh, ini. Original ni, bro? Ah, original. Ada kurang? No bro, fix. Buat okey lah. No bro. Masih bro. Bah. Bolang ni. Cakapnya original. Dipu eh. Apa bro? Bolang itu. Oh! Oh!